Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, untuk video ni sebenarnya nak cerita pasal satu asma Allah, Allah Al-Mujib. Kita familiar dengan Allah ni Maha memakbulkan doa. Pernah dengar tak kisah tentang seorang lelaki Badui ni? Dia datang dekat Rasulullah. Lepas tu dia tanya Rasulullah, "Wahai Rasulullah, apakah Tuhan kita jauh sehingga kita menyerunya atau dekat sehingga kita ni berbisik kepadanya?" Lepas tu Rasulullah ni tak memberi sebarang jawapan sampailah turun ayat Al-Baqarah 186. Dalam ayat ni Allah sebutlah Allah mengabulkan permohonan manusia ni bila dia berdoa kepadanya. Nak katanya lah setiap orang yang berdoa dekat Allah tu dia confirm takkan pulang dengan tangan yang kosong, sebab setiap doa-doa dia tu Allah akan makbulkan. Komplement juga dengan satu hadis yang mana Rasulullah SAW bersabda, maksudnya kemudian kita reverse sikit ke belakang kan. Okey, bila fikir balik kan, siapa sebenarnya yang mengizinkan bibir kita ni untuk mengucapkan doa? Kita ke? Atau member kita kan, bila dia ajak jom berdoa dengan dia kan? Okey, sebenarnya kita kena faham kan, yang sebenarnya Allah lah yang memberi hidayah kepada manusia ni untuk berdoa. Allah lah yang menggerakkan hati kita ni untuk berdoa kepadanya. Dan lepas tu Allah berjanji kan, yang Allah akan memakbulkan permohonan kita tu. Allah Al-Mujib ni juga bermaksud Allah yang menggerakkan hati manusia untuk berdoa. Sukalah untuk share satu kata-kata daripada Umar Al-Khattab kan. Kita reverse lagi ke belakang. Okay, kita tengok surah Al-Mu'minun ayat 89 dan juga 90 tentang kisah Nabi Zakaria. Kita tahu kisah Nabi Zakaria ni dia terlalu tua untuk ada zuriat. Kalau ikutkan logik manusia zaman sekarang ni, sangat rare ataupun impossible untuk ada zuriat dengan umur Nabi Zakaria time tu. Tapi apa yang Nabi Zakaria buat kan, dia berdoa kepada Allah kan untuk ada zuriat tu, dan Allah memakbulkan doa Nabi Zakaria tu tercatat dalam ayat 90 tu. Walaupun sesuatu benda tu kan kita akan nampak mustahil, tapi dengan izin Allah kan doa tu akan termakbul je. Ibnu Qayyim pernah berkata, sesiapa yang memenuhi keempat-empat syarat dalam berdoa, yakni yang pertama, dia yakin doa dia tu akan dikabulkan. Yang kedua, dia tak terburu-buru mengharap doanya dikabulkan, which is dia tak mendesak Allah lah. Yang ketiga, dia meninggalkan yang haram. Dan yang keempat, dia menepati segala etika dalam berdoa. Dan orang yang menepati keempat-empat syarat ni kan, yakinlah doanya tidak akan tertolak. Diriwayatkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala berfirman kepada Jibril, "Wahai Jibril, tidakkah hamba-Ku itu berdoa kepadaku?" Kemudian Jibril pun menjawab, "Benar wahai Tuhanku." Kemudian Allah berfirman lagi, "Wahai Jibril, tangguhkan keperluan hamba-Ku kerana aku ingin mendengar doanya." Lagi satu perkara yang kita kena tahu adalah Allah tidak memakbulkan doa kita ni dengan cara yang kita nak. Sebab apa? Allah memakbulkan doa kita ni kan, dalam satu hadis disebut dengan 3 perkara. Yang pertama adalah Allah akan memakbulkan doa kita ni segera di dunia. Yang kedua, Allah tunda sebagai tabung akhirat kita. Dan yang ketiga, Allah jadikan dia salah satu kifarat dosa, iaitu menjadi penolakan keburukan yang akan menimpa diri kita. Dan hadis ni diteruskan lagi dengan sahabat Nabi. Dia bertanya kepada Rasulullah, jadi perlukah dia ni memperbanyakkan doa dia? Lepas tu Rasulullah pun jawab, Allah sangat mencintai orang yang memperbanyakkan doa. Jadi hadis ni komplementlah dengan hadis yang sebelum tadi, perbualan Allah dengan Jibril, yang mana Allah suruh Jibril tangguhkan doa hamba dia tu. Sebab apa? Allah ingin mendengar lagi. Just Allah sangat mencintai lah orang-orang tu. Jadi marilah kita kan sama-sama jalani hari-hari kita ni dengan beriman dengan Allah Al-Mujib tu. Yakin, kita kena yakin kan, sebenarnya doa-doa kita sentiasa je dimakbulkan Allah. Cuma macam tadilah, kadang-kadang bukan dengan cara yang kita nak, tapi dengan apa yang Allah nak. Sebab apa kan, Allah ni dia akan memberi sesuatu yang lebih baik daripada apa yang kita nak. Cuma kalau tak di sini, di sana, di akhirat nanti. Semoga